Kemulakan okay. Memulakan kelas hari ini, kita masuk topik bahagian seterusnya, trigonometri. Trigonometri iaitu melibatkan, kita panggil ini identiti asas. Identiti asas kan? Ada berapa identiti asas? Ada tiga identiti asas. Ini uh, Puan dah hafal ni. Puan, dah hafal dah. Saya dah Okey, yang pertama sin cos 2 theta campur cos cos 2 theta sama dengan 1. Saya susun satu semua belah kanan eh. Sin lepas itu setan, sec tan, sec cos 2 theta tolak tan cos 2 theta sama dengan 1. Setan cos cot. Cos sec cos 2 theta tolak cot cos 2 theta sama dengan 1. Ini namanya identity TT. Tapi dalam formula kamu dia ubah sikit sebab dia tak nak negatif dia pindah yang negatif ke sebelah. Okey, cuma saya masih menggunakan konsep asal identity. Identity maksudnya apa yang bersama nilai dia sama dengan satu. Ha, itu kan. Dan kat sini juga sebelum kita tengok Identity asas, ada juga formula-formula lain -formula yang kita perlu ingat semula. Contoh enam fungsi trigo asas. Enam fungsi trigo asas tu kamu tak dilupalah iaitu cerita pasal sin cos tan kan sin theta opposite hypotenuse so itu cos theta cha tan theta sama dengan tua lepas tu kita ada apa sec theta sama dengan 1 per cos s jadi c cosec theta sama dengan 1 persin. yang ini yang patutnya kamu dah ketahui. Kan? Dan kawan dia satu lagi iaitu tan. Tan juga boleh pecah jadi sin per dengan cos. jadi kot adalah 1 per tan. Jadi kot juga boleh pecah jadi cos per sin. ini semua pasal 6 trigo asas yang basic sekali lah. kat sini. Kita ada banyak-banyak pakai kat sini. Kemudian bila soalan penyelesaian dia kembali kepada sukuan. Kena ingat balik sukuan, sukuan pertama, sukuan kedua, sukuan ketiga, sukuan keempat. Sifat sukuan yang mana yang ini all positif. Yang ini saya saja yang positif. Yang ini tangent. Kan yang positif. Ini kos saja yang positif. Kena ingat balik. Nanti sangkut kat sini, ogi. Okey, Kemudian apa? Untuk sukuan pertama ni sudut tirus adalah kita panggil dia sudut asas ataupun sudut sepadan dia. Yang ini theta direct, yang ini 180 tolak theta 180 tambah theta 360 tolak theta. Ini biasanya digunakan dalam penyelesaian trigonometri. Okey. Ha, dan juga graf. Graf kita dah belajar itu kan. Eh? Graf yang mudah mudahan lah. Okay. Untuk graf sin. Theta graf dia. Yang mudah je. Yang ini je. Ha, kamu tahu yang ini 360. 181. Negatif 1. Itu graf sin yang asas. Kemudian graf cos juga yang asas. Cos. Yang asas minggu lepas eh. 360, eh bukan minggu lepas, dua minggu lepas kot saya tak ingat eh, uh, jadi sini, yang ini adalah apa, uh, 180, jadi yang ini 90, 270 eh, 1, negatif 1, ok, dua uh, ni je, tan tak termasuk graf, kita jarang pakai graf untuk penyelesaian trigonometri eh, ok jadi kat sini, kita dah prepare formula lebih kurang. Baru kita pergi tengok contoh soalan pertama kat sini. Nombor 33. Okey, Nombor 33 okay, ni apa dia? Selesaikan persamaan 2 cos y campur 1 sama dengan sec y. Okey, yang ni tak ada masalah sebab apa? dia bila kita buat penyelesaian ni dia macam kita buat algebra sebenarnya kan maksudnya kita kena samakan anon cos dengan sec tak sama kita kena samakan jadi sec ni yang boleh tukar nampak sec kita boleh tukar jadi 1 per cos boleh kita tukar jadi sec ini 1 per cos maksudnya anon kita dah sama kat situ okey ha jadi kita selesaikan macam biasa algebra bawah pergi sebelah jadi darab cos darab cos akan jadi 2 cos cos 2y campur cos y sama dengan 1. Jadikan dia kuadratik. 2 cos cos 2y campur cos y tolak 1 sama dengan kosong. Maka dah boleh pecahkan kepada dua bahagian iaitu faktorkan cos y cos y faktorkan ambil kalkulator faktor question kuadratik uh, eh 2 2 1 negatif 1 okey 2 1 negatif 1 jawapan kita akan dapat negatif 1 dan juga 0.5 ah uh, yang ini baru kita buat selesaikan dengan kaedah apa ni kuadratik okey belum dapat sudut lagi uh, nak pergi dapat sudut kita kena pergi bawah dia. Contoh macam ni eh. Kalau negatif satu ataupun satu untuk cos atau sin, kita boleh guna graf senang. Ha, contoh boleh guna graf. Okay. Kalau guna graf dalam exam, kamu lukis je graf tu. Lukis je graf dia. Kalau yang ingat graf, senang lah. Ha, lukis je graf dia. Dan kita nak apa? Negatif satu sini. Eh, negatif satu sini berapa sudut dia ni? Ha, macam tu je. Jadi eh, sudut dia kita akan dapat jawapan kita 180 darjah. Kita ha, guna, guna apa? kita guna graf aja untuk satu atau negatif satu. Kosong pun boleh. Cikgu. Oh, ha, kosong, kosong pun boleh. Eh, yang tak boleh yang nombor tengah-tengah tengah ni. Ah tengah-tengah ha, tak boleh lah. Tengah-tengah sebab kita lakaran aja graf kita. Yang eh? lain pun sama ah cikgu. Ya. Yeah? Graf sin dengan tan tan pun boleh lagi okay, cikgu. Ha, tan kita tak pakai. Oh, tan kita tak pakai. Ha, tan boleh untuk kosong saja. Tan oh. untuk kosong saja. Sebab tu saya tak tulis tan kat sini. Kan? Ha, ah ha, sebab tan satu dia 45 darjah tu lain cerita dia. Oh, habis kalau sin kosong 180 dengan 360 lah. Uh, sin kosong tiga jawapan. Kosong, oh. 160, 360 lah. Jangan lupa kosong. Oh. Uh, kosong, tiga jawapan eh. Okay. Baik, baik. Untuk yang ini, cos y sama dengan 0.5, kita tekan kalkulator dulu. Kamu akan dapat y sama dengan cos negatif 1. Shift cos 0.5, kamu akan dapat jawapan kat sini 60 darjah. Okey. Ha, jadi kos positif. Ah ha, ni. Pakai sukuan eh. Kos positif maksudnya mana? Sukuan pertama dan sukuan keempat. Sukuan pertama dan sukuan keempat. Jadi kat sini ha, yang terlibat apa? Sukuan pertama dengan sukuan Jadi sukuan pertama dan sukuan keempat. Untuk sukuan pertama kita dapat jawapan kita terus sama dengan uh, 60. sorry. Uh, sebab so why kita jangan pakai teta. Uh, jadi tiba-tiba jawab teta pula habis dia cerita dia. Okey. Sukan keempat formula kita adalah y sama dengan 360 tolak sudut asas. Dapat jawapan 300. Okey, jadi jawapan komplit kita final answer kita adalah 60 180, 300. Ha, yang ni Boleh jawab lah soalan macam ni Cuma sakit hati dia Kalau kamu tengok soalan SPM pun Bila trigonometri Cerita pasal penyelesaian trigo. Banyak ni kita jawab ni. Kadang-kadang dapat tiga markah je. Nampak? Ha, ini tiga markah je. Tapi tiga markah pun sebenarnya dalam emet. Dia membantu tau. Trigo ni membantu untuk kamu dapat markah yang lebih. Yang uh, tinggi. Ha, bukan nak tolong kamu untuk untuk apa uh, result pun. Ha, maksudnya ada setengah pelajar gue. Susahlah trigo. Dia dua soalan. Kamu boleh as, kena ambil tahu. Kan? Ha, tapi jangan push sangatlah. Ha, kata mesti cekap ke tak ada. Mesti ambil tahu je. Kan? Ha, saya kalau trigo ni saya saya panggil sebagai topik yang kita panggil dia backup. Ha, backup. Backup tu untuk apa? Pelajar yang nak A+ plus lah, ha, dia kata eh lah, A+ dia kena jawab lah semua. Ini untuk pelajar yang nak pergi uh, nak sentuh A. Nak sentuh A maksudnya dia A permulaan tu A- nak sentuh A ha, dia kena kongkongnya tahu. Jangan tak tahu langsung lah. Kan? Eh? Okey, 34. Kita tengok soalan dia. Selesaikan persamaan. Sama tak selesaikan? Kita tengok soalan dia. Sama. Eh, Ni sama lebih kurang. Cosec. Kita kamu boleh ubah saya pakai cosec. Saya biasa pakai macam ni. Kan? Eh? Sin theta. Okey. Kemudian kat sini kamu tengok. Hati-hati dia punya syarat dia yang ganas. Jaga-jaga ha, sini. Aini eh, kadang, kadang ramai kelas kan sangkut. Okey. Sampai kat sini apa kita buat sama juga. Kamu perhatikan sin dengan cos memang tak boleh buat apa lah dengan dia. Tak boleh tukar. Yang boleh tukar apa? Cosec. Ha, ingat tadi apa cosec? Cosec satu bahagi sin. Yes, yeah. satu per dengan sin. Si jadi S eh. Jadi kita gantikan kat sini 2 1 per sin sama dengan 1 campur si jadi macam tadi nampak lebih kurang soalan ni cuma sin sekarang ni sin ni di jarak depan dia akan jadi 2 sama dengan sin theta campur sin kuasa 2 jadi kita jadikan kuadratik belah kanan lah. kosong sin kuasa 2 theta campur sin theta tolak 2 ha, yang dekat sini kita tahu dia akan masukkan dua jawapan apakah jawapannya Nampak dia kita tengok kita tekan kalkulator. Ha apa pun dapat syarat ni. Saya dapat 1 dengan negatif 2. 1 dengan negatif 2. Okey. Ha ni dapat 1 dengan negatif 2 kat sini. Bila kamu dapat jawapan macam ni, kamu kena ingat ha, yang ini kita panggil dia dia punya pantang larang eh. Ha, pantang larang dalam trigonometri iaitu untuk sin dan cos sahaja. Untuk sin dan cos, syarat dia dia mesti berada di antara negatif satu dengan satu sahaja. Okay? Kalau lebih kecil atau lebih besar pada dia tidak tertarik. Ha, lebih ini tidak tertarik. Kawasan ini sahaja. Ha, julat dia untuk ini. Contoh macam ni. Ya. Okay, yang ini okay. kita boleh pakai graf. Ha, kita boleh pakai graf sin. Nampak? Jadi graf sin 1 kat sini Di jawapan kita kat sini kita akan dapat apa? 90 dar darjah okay. Yang ini lebih Kalau kamu tekan kalkulator pun dia keluar pelik-pelik ataupun main error tu saya bagi Yang ini kita akan Kita panggil dia tidak tertakrif Tidak tertakrif ataupun reject Kamu reject maksudnya kita tak ambil lah kita tolak uh, Ditolak Ataupun kau pangkah je lah <laughs> Jawapan ni je, je. Jawapan ni satu saja iaitu theta sama dengan 90 darjah. Kena ingat ni. Nanti buat-buat-buat dapat main ingat salah. Tak memang macam tu. Kan right? memang macam tu. Okey. Boleh eh? Ha, kita teruskan. Kita pergi tengok. Ada soalan tak ada eh? Boleh? Tak ada saya oh, teruskan boleh. eh? Boleh boleh. cikgu. Faham eh? lagi ha, setakat ni. Tak boleh. Senang-senang. Soalan dia senang je. Markah dia bersikit. Kecuali markah dia banyak. Susah lah sikit. Ini yang susah. Buktikan eh cikgu. Buktikan dia dia sebenarnya uh, ada yang susah, ada yang senang bagi setiap bahagian. Oh ada yang senang eh. Uh, terigu pun, uh, bukti pun ada yang senang. Nampak? penyelesaian pun ada yang senang ada yang susah ha, sebab dia tak dia tak boleh uh, bahagi satu bahagian tu mesti susah tak ha, sebab apa dia ikut markah dia kalau markah dia dua tak boleh lah dia bagi susah Kan? Ha, dengan kena senang juga okay, soalan 35 selesaikan dua sin kuasa dua theta sama dengan satu campur cos theta kat sini kamu tengok eh ni macam tadi Kak saya beritahu, kos tak boleh buat apa dengan dia. Tidak boleh ubah, tak boleh usik, tak boleh apa dengan kos. Apa kita nak buat dengan kos ni? Kita kena tukarkan dia, sin jadi dia. kos. Ha, Bagi tak ada usik dia. Sin jadi kos. Jadi kita pakai identiti yang pertama iaitu sin kos 2 campur kos kos 2 sama dengan 1. Kita pakai yang ni. Jadi kita gantikan kat sini, 2 sin adalah apa? 1 tolak cos kuasa 2. 1 tambah cos theta macam tu. Ha, boleh? Okey, ha, sampai kat sini 2 tolak 2 cos kuasa 2 theta sama dengan 1 tambah cos theta jadikan dia kuadratik negatif belah sini boleh belah sana boleh mana-mana boleh eh negatif 2 cos cos 2 theta tolak cos theta 2 tolak 1 campur 1 sama dengan kosong ambil kalkulator kamu akan dapat dua jawapan cos theta dengan cos theta okey ni macam tadi ni nombor dia sama eh 2 1 negatif 1 ni ni kita akan dapat negatif 1 dengan 0.5 sama betul sama cikgu. Ha, nombor sama. Sama lah jawapan dia. Ya, jadi jawapan dia pun sama macam yang nombor 33 tadi. Iaitu jawapan kita adalah yang ini akan dapat theta sama dengan 180. Yang ini kita akan dapat theta sama dengan uh, 60 dan juga 300. Sama macam nombor 33. Sama yang nak kerja dia. Okay. Ha, cuma beza dia sikit je sini. Kita pakai identity. Ha, ini soalan nombor tiga puluh lima. Nombor tiga puluh enam. Saya kena laju sikit banyak soalan ni. Nombor tiga puluh enam kat sini. Selesaikan persamaan tiga sec kuasa dua x tolak empat tan x tolak dua sama dengan kosong kat situ. Ha, kat sini pun sama juga. Bila kita ada sek dengan tan, kita kalau kita ingat identiti, maksudnya ke identiti kita, identiti kedua adalah sek tan. Sek kuasa 2 teta tolak tan kuasa 2 teta sama dengan 1. Yang ni kita nak pakai. Maksudnya yang single tan ni kita tinggalkan, jangan usik dia. Sek ni tukar kepada tan. Jadi, kita tengok sek adalah apa? 1 tambah tan. 1 tambah tan. Gantikan kat sini, 3 1 tambah tan kuasa 2x. Okay. Tolak 4 tan x tolak 2 sama dengan kosong. Kita dah boleh jadikan dia kuadratik. 3 tan kuasa 2x tolak 4 tan x. Nombor dia kat sini 3 tolak 2. Okay. Tambah 1. Ambil kalkulator. Faktorkan. Kamu akan dapat 2 jawapan. Berapa dapat ni? Ah satu dengan satu per tiga. Satu dengan satu per, satu tiga. Per tiga. Okay. Ah yang ini ah uh, Tan tak boleh pakai graf eh. Ah satu pun tak boleh. Satu tetap tak boleh. Kita kena pakai macam biasa. Kita tekan kalkulator. Tan negatif 1x sama dengan 45 darjah. Okey. Ah, jadi kat sini tan positif. Tan positif, ah, dia melibatkan apa? Sudut yang sukuan pertama dan sukuan ketiga. Ha, tan positif eh. Sukuan pertama dan sukuan ketiga. Jadi sukuan pertama jawapan kita akan dapat direct 45 darjah. Sukuan ketiga 180 tambah 45 darjah. Dapat jawapan 225 darjah. Baru sebelah sini. Okay. Yang sebelah sini kita kena pakai kalkulator. Ha, jadi yang pertama ni X sama dengan tan negatif 1, 1 per 3. Ini dapat point ni. Eh. Berapa point? 18.43. 43, 43, 43 uh, 40, dan macam tu lah. Okay, ambil uh, 18.43 3. darjah. Okay. Uh, sama juga sebab tan kita positif. Sukuan pertama dan sukuan ketiga. Jadi kita kena ambil kat sini adalah tambah. 180 tambah 18.43 dapatlah jawapan kita 198.43 darjah. Ha, jalan kerja dia macam ni, dia, dia macam ni, ni jadikan kuadratik. Nah, dia yang kat bahagian atas ni biasanya sama ada kuadratik ataupun faktoran biasa. Okey, itu nombor 36. Ah, tengok tu. Nombor 37. Nampak tu Ustaz yang kau minta sangat tadi. dia dah keluar. Dia dah keluar dah nombor 37 tu. Boleh? Saya tarik naik lagi. kita nampak tengah sikit lah. Ha, nombor 37. 37 kalau kamu tengok A tu, dia kata tunjukkan. Ha, tunjukkan biasanya buktikan lah soalan proof. Kan? Ha, tunjukkan. Okay. Kod. Kod kos 2 theta tolak kos kuasa 2 theta sama dengan kot 2 uh, dengan kos 2. Okey, ah yang ini kalau kita tengok macam tak dia tolak dia sama dengan darab, pelik kan? Ah ha, ada orang kata uh, benda ni kita tolak sama dengan darab. Kan? Ha, Okey, ini boleh jadi ya dekat trigo. Kita boleh bukti benda ni. Ini saya akan buktikan belah kiri menjadi sebelah kanan. Kan? Ha, uh, cuma macam mana nak buat ni? Ha, uh, macam mana nak buat? Jadi kita tengok kat situ. Sini ada cost sini ada kos. Jadi kita jangan usik lah kos. Sini ada kod, ada kod. Kalau tak usik dua-dua tak boleh juga. Uh, jadi saya akan usik kod kat sini. Formula apa saya akan pakai? Yang paling uh, umum sekali kalau kita pa pakai kod. Kita boleh guna dua. Yang pertama kalau kamu ingat tadi sebab kita kod. Kod theta sama dengan kos per dengan sin cos ha, dengan sin. Jadi kalau cot kuasa 2 sama juga cos kuasa 2 per sin kuasa 2. Itu pertama. Yang kedua, cot juga kita ada gunakan formula cosec cot. cosec kuasa 2 theta tolak cot kuasa 2 theta sama dengan 1. Ha ini cosec cot. Kan? Sebenarnya dua-dua boleh -dua pakai sebenarnya. Mana-mana ha, pakai. Cuma yang mana kamu uh, kamu try kamu rasa mudah kamu, kamu cuba Contoh saya akan ambil yang atas tu eh. Yang atas jadi cos tu saya akan tukarkan jadi cos cos theta per dengan sin cos theta tolak dengan cos cos theta. Okey. Macam biasalah kalau jumpa pecahan ni kita samakan pembawah. Jadi saya akan dapat situ cos cos theta tolak dengan uh, cos sin. sin cos 2 theta per dengan sin cos 2 theta okey kat sini kamu tak nampak apa lagi nampak cos dengan cos ni sama maksudnya kita boleh faktorkan bila kita faktorkan kita akan dapat cos cos 2 theta sini 1 tolak sin cos 2 theta ha nampak kan 1 tolak sin cos 2 theta dan per dengan sin cos 2 theta. Jadi kamu akan nampak jawapan ni dah ada sebenarnya. Cos per sin adalah cot. Manakala 1 tolak sin adalah cos. Ha, dah siap. Ini saya pakai yang ni. Okay. Boleh ke pakai yang ni? Ha, dia kalau ikut apa formula sepatutnya boleh. Ha, pakai yang ni. Macam mana kalau kita pakai yang ini? Kalau pakai yang ini, saya akan tukarkan kod ni. Tukarkan jadi apa? Cosec tolak satu. Cosec tolak satu. Lihat, kalau pakai yang ini. pakai yang ini pula. Maksudnya kalau kamu salah pakai, walaupun benda ni kamu salah ambil, salah letak, dia tetap akan jadi. Sebab semua ni adalah formula yang telah dibuktikan. Kan? Jadi kod macam tu, saya tukarkan kod tu menjadi uh, cosec tolak satu. Kosek kuasa kose dua, tolak 1. okey? Lepas itu disambung terus. Tolak kos. Ha, nampak? Kan? Ha, cuma kat sini kosek ni adalah 1 per uh, sin. Kosek adalah 1 per sin. Okey. 1 tolak kos pun 1 per sin. Kosek pun 1 per sin. Tu pun sisa kosong. itu saya pun tak tahu saya okay, try try. Kan? Okay. Okey. Uh, cosec adalah 1% saya letak tolak 1 tolak dengan cos a uh, cos 2 theta kat sini kalau samakan pembawah dia akan jadi satu tolak sin kuasa 2 teta tolak dengan cos kuasa 2 teta sin kuasa 2 teta per dengan sin kuasa 2 teta. Okey. Ha, dia panjang sikit lah macam tadi kan. Eh? Satu tolak sin adalah cos. Tolak dengan cos kuasa 2 teta sin kuasa 2 teta. Ha, dia panjang sikit. Lepas tu, kalau kita salah ambil formula, dia tak akan salah. Dia panjang sikit cerita dia. Faktorkan kos. Dia akan kembali kepada macam tadi. Ha, dia akan dapat kat sini. Ha, baru sampai kat sini. Lambat cerita dia nak sampai kat sini. <laughs> dia lambat sikit. Ha, ataupun saya ada salah tengok kat sini. Tau. Ha, dia sebenarnya dia... Maksudnya kat sini saya nak cerangkan kamu kalau kamu letak saja apa-apa cara yang kita buat. Kalau kita ambil, kita ganti. Asalkan formula kita betul, dia mesti dapat. Cuma panjang dengan pendek je. Ha, jadi kalau kita ambil benda tu betul letak, senanglah jadi. Ambil benda, letak formula, salah formula, ha, kacau. Ha, kacau bilau cerita dia jadi. Okay? Ha, itu contoh seorang. Cikgu, cikgu, cikgu. Ya. Yeah. Yang tadi kan yang sebelah tu cikgu faktorkan kos kan cikgu. Ha? Ha. Dia kan yang negatif kos square theta sin kuasa 2 theta tu bila cikgu dah faktor kan macam mana dia dapat satu tolak sin 2 theta ni ah uh, yang kalau biru ni ah uh, ye ni faktorkan cos ni ni simple je ini kita faktorkan guna contoh macam x tolak xy x tolak uh, xy, kita faktorkan x, kita dapat 1 tolak y. Dia macam dia kan negative cos kurs, kuasa 2 kan cikgu. Macam mana boleh jadi satu tolak sin kuasa 2? Ya, yeah, satu yang ni. Ni macam ni. Pemula dia oh, akan yeah. jadi macam tu. Satu ni bila kita keluar cos ni maksudnya kita keluarkan maksudnya bahagi. Ni bahagi ni dapat satu. Ni dalam. Oh, oh dah faham, dah faham ah, ha, dia konsep dia kita guna ni. Okey. Ah, ha, tapi saya itulah saya, saya tengok macam mana kalau kamu untuk tunjukkan, untuk prove ni Dia kalau jumpa macam ni yang susah, susah lah Dia tiga markah kalau macam ni Tapi kalau kamu biasa buat, kamu ambil formula Dia akan jadi okay? Dia tetap akan jadi juga jawapan dia pergi dekat soalan seterusnya Nombor 37B eh? 37B kat situ tengok. Yang ini selesaikan dia bagi. Kalau selesaikan senang sikit sebenarnya. Selesaikan 4 cos square x tolak 2 sama dengan sin x sin x tambah 3. Okey. Ha ini apa kita buat mula-mula? Macam biasalah kau tengok. Yang ini boleh expand Uh, cos 2x tolak 2 sama dengan sin kuasa 2x campur dengan 3 sin x okey ah ha, kemudian yang ni ada sin ini sin yang ni pula cos seorang-seorang dia ah ha, jadi apa kita buat biasanya kita akan tukarkan tukarkan benda ni kan eh. tukarkan cos kepada sin apa formula kita tukarkan cos kepada sin sin kuasa 2 campur cos kuasa 2 sama dengan 1 jadi cos adalah apa satu tolak sin kuasa 2. Satu tolak sin kuasa 2. Macam tu. Ha? Tolak 2. sambung. Okay. Ha, jadikan dia kuadratik kat Jadikan dia kuadratik. Kita akan dapat itu 4 tolak 4 sin kuasa 2x tolak 2 sin kuasa 2x campur 3 sin x jadi panjang susunan ni negatif 4 tolak 1 negatif 5 tolak 3 campur 2 ambil kalkulator faktorkan apa pun dapat Ah uh, yang sin tu saya dapat 2.5 sin tu yang lagi satu lagi satu negatif 1. Negatif 1 dengan 2/5. 2/5. Okey. Ah uh, kau macam tadi ah. Okey, untuk sin positif hmm. dia melibatkan sukuan pertama dan sukuan kedua untuk sin positif. Okey, jadi kita ambil kalkulator shift sin 2/5 kat situ. Yang akan kereta saya ni mana pergi dah. Okay. Ha, jangan pergi buat rap pula. Eh. Ha, ni degree. 23.6. Sini kita akan dapat 23.6 darjah. Untuk sukan pertama. Untuk sukan kedua. 180 tolak. Kita akan dapat seratus lima puluh enam empat darjah. Uh, Okey, yang ini pula pakai graf. Uh, Nek dia tu sini. Jawapan kita apa? Dua ratus tujuh puluh. Jawapan penuh kita ada tiga jawapan. Dua puluh tiga enam, satu lima enam empat dan 270 darjah. Okey, cuba tengok. Boleh. Boleh ha cikgu faham ya. lagi saya. Ha. internet saya slow pula kena tutup kamera satu <laughs> okey pergi terus lagi idlan boleh idlan nanti idlan pula nanti ya yes, lorong tak kelak ni tu <laughs> okey 38 sama ya nah. eh ah ha, tunjukkan <laughs> tunjukkan lagi kan tan kuasa 2x tolak dengan kot kuasa 2x sama dengan sec kuasa 2x tolak dengan kosek kuasa 2x. Oh, ini senang, ini senang. Ini senang. sebab apa? Saya nampak sebab formula kita ada sec tan, ada kosek kot. Kenapa dua-dua tukar ni? Senang. Nampak? Oh, ingat identiti kita. Apa identiti kita? Sec dengan tan sec kuasa 2x tolak tan kuasa 2x sama dengan 1. Lepas tu cosec kuasa 2x tolak cot kuasa 2x sama dengan 1. Boleh pakai ni? Ha, dia senang lah sebab ni. Eh, tan kalau kita tukar dia akan jadi sec. Ha, ya, nampak tan. Tan apa? Sec tolak 1. Sec square x minus 1. Ha, itu tan. Tolak dengan cot apa? Cot adalah. Ketempat. Eh? Cosec tolak 1. tolak satu. Ha, dan kita akan dapat kat situ adalah sec kuasa 2x tolak cos sec cos 2x. Satu tolak satu habis. Ah ha, ini pendek je. Lepas tu saya kata tadi, ada yang senang, ada yang susah. Dia terpulang kat soalan tu sebenarnya. Ha, yang ni sekali buat lah. Tapi ada pelajar salah buat tau. Ha, contoh, contoh, contoh salah buat. Dia ambil formula lain. Dia tak perasan ni. Dia pergi ambil formula yang asal. Formula asas. Formula asas apa? Tan sama dengan sin per cos. Dia pakai. Kemudian cot sama dengan cos per sin. Dia pakai yang ni. Aku tengok. Dia sama je. Cuma panjang pendek ya. Jadi. Ha, tengok. Tan. Dia tukar jadi apa? Sin per cos. Kurs. Sin cos 2 per dengan cos cos 2. Kemudian tolak dengan cot. Cot cos kuasa 2 per dengan sin kuasa 2. Kot. Ah, kemudian samakan pembawa darab silang. Kita akan dapat kat situ sin kuasa 2x darab ni kuasa 4. Kuasa 2 lagi. Tolak sini akan dapat ni cos kuasa 2x ah kuasa 2 lagi per dengan cos cos 2x sin cos 2x okey ha yang ini boleh faktor ni faktor dia akan jadi uh, sin cos 2x campur cos cos 2x dengan apa sin cos 2x tolak cos cos 2x ha uh, kamu tengok pun peninglah padahal jawapan atas senang je eh? Ni maksudnya kalau salah ambil, kalau salah ambil. Cos cos 2x sin cos 2x. Nah. Kan? Dan kamu nampak yang identiti dia yang ini. Yang ini akan jadi apa? Cos sin campur cos cos 2 1 habis. Ah ha, yang tinggal dalam makni je. Kita pecahkan ni. Okey. Ah ha, bila pecahkan ni kamu akan dapat dia jadi apa? Sin per dengan sin habis yang tinggal 1 per cos. Itu okay. Ha, nampak? Kemudian tolak dengan kos bahagi dengan kos habis. Tinggal apa? Satu persen. Kadang-kadang tak nampak pun. Jawapan dah dapat dah. tu kita dapat kat situ sec tolak kos sek. Ha, jawapan tetap dapat sama. Dia tetap, dia, dia tetap, tetap dapat. Ah ha, cuma nangis lah. Tengok-tengok markah dua. Lagi nangis. Lepas tu kena tahu Trigo ni dia kena tahu formula. Bila kita tahu formula, kita tengok je. Eh? eh? Ha, nampak tu laju. Sap, ni jawab dah siap. Dah habis dah. Kena, kena, kata kamu kena ingat formula. Kalau tak ingat, ambil formula, letak dekat depan. Eh? Ha, ya Fazila, terus saya pasang bagi saya. Kenapa? Okey. Ha, ya, yeah. soalan mana? Nombor satu. Dua tujuh puluh. Oh, yang ni. Yang ni eh? Ha, yang ni. Sin X negatif satu ni kita pakai uh, graf. Ha, ni graf sin. Negatif satu kat sini. Sini 270. Ha, kalau kamu tekan kalkulator pun dapat 270. Dia pakai graf. Ha, sebab sini 360. Okay, ni 180 macam tu. Okay. Hey, sampai mana dah ni? Cikgu, cikgu. Ya. Yeah. Dia kalau yang nombor la, macam 38B tu kan cikgu ha. yang dua set kuasa 2 theta tu dia oh yang tu boleh bagi formula dah kan okey apa uh, untuk B ah ha. 38B eh okey dua set kuasa 2 theta sama dengan tan theta campur 5 okey ha uh, ni pakai formula sebab set tan set tan Ha, sektan boleh apa? Kamu kena ingat bunyi dia. Ingat bunyi. Sektan. Ha, iaitu sek kuasa 2 teta tolak tan kuasa teta sebanyak satu. Maksudnya sek kuasa 2 boleh jadi tan. Ha, jangan pergi tukar pelik-pelik. Jadi -pelik. sek kita tukar dia apa? 1 tambah tan 2. 1 tambah tan kuasa 2. Sama dengan tan teta campur 5. Ha, dah siap ni. Dah jadi kuadratik. Jadikan kuadratik. 2 tan kuasa 2 teta. kemudian tolak tan teta. kemudian 2 tolak 5 2 tolak 5 negatif 3 ha, dah boleh faktor ha, berapa dapat faktor ni? sekejap cikgu saya baru selesaikan dia punya itu ha. Dia okay, punya Siapa yang dah siap tu? Liam. Saya yeah, yeah, baru per sampai si <laughs> Cikgu dia dapat negatif 1 dengan 3 per 2 cikgu. Negatif 1 dengan 3 per 2. 1.5 eh. Okay. Ha, jadi tan negatif 1. Maksudnya sukuan kurapa tan negatif. Tan negatif maksudnya sukuan kedua dan sukuan keempat. Okey, Berapa sudut asas kita? Sudut asas kita adalah 45 darjah tan. Ha, bila sudut asas kita pakai satu, jangan pakai negatif. Negatif tentukan sukuan. Jadi jawapan kita ambil kat sini. 180 tolak 45 dapat 135 dan 360 tolak dengan 45 kita akan dapat 315 darjah. Ha, ini untuk sebelah sini. Untuk sebelah sini pula. Tan positif. Tan positif sukuan pertama dengan sukuan ketiga. Ha, sukuan pertama. Shift tan. 1.5. 56.3. dapat terus 56.3. Okay. Jadi kat sini. Pemula kita 180 tambah. 56.3 dapat 236.3 Dapatlah jawapan kita, berapa jawapan? Okey, masa kamu tulis jawapan ni susunan tak penting tau Contoh kamu letak 135 dulu kemudian 315 Kemudian letak 236.3 Kemudian letak 56.3 Tetap betul Dia tak kisah susunan dia tak dikira Thank Memang nanti akan banyak jawapan cikgu yang selesaikan ni. Selesaikannya maksimum dia adalah empat. Kalau satu teta. Satu teta, empat. Sebab kita sebelum ni pun kita buat satu teta hmm. ada empat quadrant standard. standard kan? ha, dia boleh jadi empat. Tapi dia boleh jadi kurang. Lebih tak boleh. Ha, uh, macam tu. Kalau kita jumpa soalan ada dua teta, ada boleh jadi maksimumnya ia apa? Lapan. Dua jadi lapan. Ha, jadi kalau kamu jumpa soalan nanti tiba-tiba selesaikan dia bagi situ empat teta. Kau tinggallah lah. Kau tinggal. Jangan buat lah. Ha, jadi kalau empat teta tu berapa pula jawapan dia? Berapa pula pecahan nak jadi? Kan? Oh banyak. Ha, tapi sebenarnya itu dah agaran saja sebenarnya. Ha, jadi sebab satu saja X dia, kita akan dapat maksimum empat jawapan. Kenapa ha, empat? Sebab bila jadi kuadratik, dia pecah dua. Seorang akan ada dua jawapan. Nampak? Jadi dia akan jadi empat. Okay. Ha, tapi ada kes tertentu yang dia boleh jadi lima. Ha, dia ada kes tertentu boleh jadi lima. Ha, nanti kadang-kadang kamu akan jumpa lah. Jarang-jarang ha, berlaku. Ha, boleh jadi lima. Okay. Kes jadi lima ni dia seorang je berlaku kalau sin. Kalau ada sin Theta sama dengan kosong, dia saja tiga. Nampak? Sebab tu dia jadi lima jawapan. Dia seorang tiga jawapan. Iaitu kosong, 180, 360. Dia seorang saja tiga. Yang seorang lagi, dua. Right? Ha, jadi jumpa paling tinggi, lima. Paling hebat tu, lima. Ha. Okay? Paling banyak jawapan kalau melibatkan dia ni. Okey. Ha, kita akan jumpa soalan ni. Nanti. Kita tengok. Soalan 39. Boleh kan ni? Eh? Teruskan eh. 39. Saya ingat dah kertas saya ni. 39. Okey. Tunjukkan. Nampak tu. Syrap. Nampak. Ha, kamu tengok soalan tu. Wow. <laughs> Boleh nangis. Eh sini pula. Mana? Sek. Tolak tan uh, Kemudian campur satu per uh, Seg X Campur tan Sama dengan Dua seg X Nampak uh, Panjang ni Okay apa idea kamu mula-mula Kau nampak panjang-panjang macam ni Agak-agak apa nak buat Sama ke bawah je Yeah sama ke bawah Kita guna apa Darab silang Okay Ha, kita gunakan darab silang. Ni darab sini. Ni darab sini. Macam tu. Ni akan dapat apa? Sek X campur tan X. Kemudian campur dengan yang ini. Sek X tolak tan X. Per dua-dua ni darab. Sek X tolak tan X. Sek X campur tan X. Nampak? Ha, dan kamu tengok atas dia banyak hilang lah ni. Tan mati. Ha, tan mati. Set tinggal dua set. Eh? <laughs> Dah siap. Ha, jadi bawahnya macam mana? Bawah sepatutnya satu. Betul tak satu? Kita kena buktikan ke satu kan. Jadi kita dapat dua set X. Eh. Bawah ni bila kita expand benda ni. Ni akan jadi seperti apa? A tambah B. A tolak B. Ha, A kuasa dua tolak B kuasa dua. Dia akan jadi sec kuasa 2 tolak tan kuasa 2. Yes, betul. Yang ini setan. Ha? Setan jawapannya 1. Yang tinggal apa? 2 sec x. Boleh eh? Ha, dan biasanya kalau... Yang bawah tu diikut formula Satu campur tan jadi sec x. Ha, betul. Ha, sebab tu saya suruh kamu hafal yang sama dengan 1, sama dengan 1, sama dengan 1 tu. Persamaan dengan satu tu senang. Sin cos sec tan cosec cot. Kan? Sin cos sec tan cot. biasa tunjukkan ni berapa markah cikgu. Yang KBAT dulu dulu. Dua je. Hmm. <laughs> Dua je Israq Ha, tapi tiga. kamu punya syllabus saya tengok ada tiga. Tiga markah. Ha, ada buku tiga. Sebab terigu markah sikit tau. Terigu sikit je markah. Ha, terigu kalau dia duduk dalam bahagian A tu kadang-kadang tiga je markah. Ada soalan tiga markah. Kalau dia duduk dalam bahagian B, ha, dia boleh pergilah sampai bahagian B berapa markah? Bahagian B, lapan markah. Lapan markah. Ha, macam tu bahagian B paper 1 paper 1 ha paper 2 ah ha, paper 2 dia bagi markah yang banyak tu paper 2 dia pergi 10 sebab yang ada lukis graf. Ha kalau ada yang lukis graf tu ah ha, panjang cerita dia lukis graf apa semua kan ha, dia boleh pergi 10 lah markah. Penting juga tak penting ha, bukan tak penting cuma dia biasanya trigor ni dia duduk sebelum ni bahaya dia trigor ni dia duduk dekat uh, bahagian A kertas 2. Nampak? Bila dia duduk dalam bahagian A ke 2, tak boleh buat apa. Tak boleh pilih. Terpaksa jawab. Ha, yang graf-graf tu. Yang boleh lepas tu. Dia yang paper tu yang boleh pilih yang hujung tu. Yang cikgu. Bahagian C. Bahagian C boleh. Bahagian B boleh. Oh. Ha. oh bahagian B yang famous tu. Pengamiran oh. dengan pembezaan. Oh yang tu famous lah. Okay. Ha, kita tengok B eh. Selesaikan persamaan 3 kot cos 2y campur 2 cos Y campur 2 sama kosong. Ha, ini kamu tengok. Kot dengan cos Kalau kita hafal pemula, dia terus tangkap tau. Cos x kot. Cos kot. Ha, cos x kot. Pemula melibatkan cos kot. Jadi kot ni boleh tukar jadi cos Jangan tukar cos jadi yang single tak boleh. Kita kalau ada prioriti dia. Kalau ada square dengan single biasanya kita akan tukar yang square eh biasanya okey jadi kat sini kalau kita tengok formula yang kita gunakan adalah cosec cot cosec kuasa 2 theta tolak cot kuasa 2 theta sama dengan 1 jadi cosec el eh, cot kita tukar jadi cosec tolak 1 y tolak 1 pakai okay, y lah eh campur 2 Cosec Y campur 2 sama dengan kosong. Ha, saya cari ni. Kodratik lah. Ya, 3 cosec cos 2 Y campur 2. Cosec Y 2 tolak 3. Negatif 1. Okay. Sudah ha, boleh faktor lah. Ha, berapa dapat faktor ni? 1 uh, per 3 dengan negatif 1. Negatif 1 dengan 1 per 3. Tapi kalkulator kita mana ada cosec. Kita kena tukar cosec kepada sin. SIN. Ha, jadi sin y sama dengan negatif 1. Nampak? <laughs> Kenapa dia sama? Negatif 1 ni kau pusing macam mana pun dia tetap negatif 1. Terbaliklah macam mana pun. Dia senyum je. Sudah Kan? Ha, yang ini je efek sin y sama dengan apa? 3. Apa jadi kalau sin y dengan 3? Terus ditolak. Nampak? Ah kita ambil sebab ingat sin dengan cos dia berada di antara negatif 1 dengan 1 saja. Lebih je out. Tinggallah yang ni terkontang-konting jawapan dia pakai graf. Ah, apa dah ni? Tadi dah buat ni. Ah, ni Fadila dia dah hafal. Apa Fadila ni? ni dah hafal yang ni. Ha, terus dapat berapa? 270 darjah. Tu dia jawapan. Satu je jawapan dia. Okey, yang ini ditolak tadi. Okey, ha, itu contoh soalan nombor 39. Kita masuk bahagian seterusnya nampak ha, rumus bagi sudut majmuk dan sudut berganda. Ha, ini penting. Tapi bila dia masuk bahagian ni, kamu jangan lupa pula like, yang tadi ada titik lah, dia guna juga. Maksudnya dia tambah lagi. Okey, sudut majmuk dan sudut berganda ni ha yang pertama saya ambil sudut majmuk. Ah ha, sudut majmuk tu apa? Sudut majmuk ni sudut dia campur tolak. Ha dia campur tolak. Kan? Ya ha, itu contoh formula yang kita ada adalah sin A campur B. Dia akan jadi sin A cos B. Campur dengan cos A sin B. Ha, saya hafal. Sebab saya yang ni memang senang nak hafal sikit lah. Kan? Eh. cos A campur B. Dia akan dapat cos A cos B. Tolak sin A sin B. Ha, bila kamu hafal nanti senang nak buat. Eh? Lepas tu tan. Ni yang ada tambah tolak punya formula tu. Ha, ini. tambah tolak. A tambah B sama dengan. Kita ambil situ tan. A tambah tan B. Kur satu tolak. Tan A darab tan B. Ha, ini favorite dia. Ha, ini untuk apa? Sudut majmuk. Okey. Ha, tambah tolak letak aja simbol dia kalau tolak sini tolak sini tolak sini, tolak, sini tambah masih ha, tu balik tolak sini tolak sini tolak sini tambah tu balik okay uh, sin sin kosin kos kos kosin kos, kos -kos tan tambah atas darab bawah okay uh, cuma yang senang sebab sin mula dengan sin kos mula dengan kos ingat bunyi saja kan sin sin kos sin kos kosin cos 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 sin sin cos cos sin sin ha dia macam ha, tu dia huruf dia susunan dia a b a b a b a b dia tak ada campur aduk okey ha, ini kita panggil dia sudut majmuk kena letak juga berganda ha sin 2a ha 2a maksudnya apa a campur a A campur A kalau kamu nak jadi apa? Sin A cos A cos A sin A. Jadi dia, dia, dia akan jadi 2. Sin A cos A. Semua formula ni diberikan dalam exam. Jadi kalau kamu tak hafal. Dapat saya soalan exam. Dapat je formula. Koyak formula tu letak depan. Ha, jangan selak-selak. Pening je. Ha, cos 2A ada 3. Yang pertama. Cos cos 2A. Tolak dengan. Sin cos 2A. Yang kedua, 2 cos kuasa 2A tolak 1. Yang ketiga, 1 tolak 2 sin kuasa 2A. Yang ini saya panggil dia mula-mula cos -mula tolak sin. Sebab apa? Bila cos 2A, yang dominan dia cos. Cos mesti tolak sin. 2 cos tolak 1. Ha, kalau sin dia kena tolak je kerja dia. Ha, kenapa dia kena tolak? Sebab dia sin lah. Okay. Tan. 2A kita masuk tan tan ha A. 2 tan A dengan 1 tolak tan kuasa 2A formula tan ni formula kita panggil dia formula sudut berganda okey ha yang paling susah dalam silibus kamu yang tak ada sebelum ni iaitu KSSM Ha, tapi dalam KBSM itu diperkenalkan tahun 2019 saya rasa soalan ada. Ha, mengamuk orang. <laughs> Benda tu diperkenalkan kat kamu masa tu kau form 4. Eh, kamu belum form 3. Kan? 2019. tiba-tiba ha, soalan SPM tahun tu dia bagi soalan ni iaitu sudut separuh. Kan? Ha, sudut separuh kita panggil dia sudut separuh. Ha, sudut separuh biasanya kita akan ambil yang saya biasa jumpa dalam exam kita ambil cos dengan sin lah. Contoh kan eh, saya ambil kat situ. Uh, apa? Cos uh, apa saya tulis? Uh, cos cos a per 2. Uh, cos a per 2. Macam mana nak dapatkan cos a per 2? Cos a per 2 sebenarnya kita ambil daripada sini. Formula yang kita ambilnya adalah daripada sudut berganda iaitu cos 2a sama dengan 2 cos cos 2 A tolak 1. Semua cos. Nampak? Apa jadi? Kita bahagi 2 sini. Bahagi 2 sini. Ha, dia jadi terus. Jadi kat sini akan jadi cos A sama dengan 2 cos cos 2 A per 2 tolak 1. Kemudian macam biasalah algebra pindah-pindah. Dia akan jadi cos A campur 1 per 2 ni kan sama dengan cos cos 2 a per 2 jadi oleh sebab itu cos cos Kos cos uh, a per 2 adalah sama dengan punca kuasa cos a campur 1 per 2 uh. jadi kalau dia minta sin kita kena pakai yang ini yang bawah ni nampak kalau dia pakai tan macam mana Jangan pakai yang ni. Menangis aku pakai yang ni. Ha, kalau tan, kita pakai kos persi. Kos persi. Ha, ini yang susah sikit ni daripada ni dalam KSM. Dalam buku tech, kamu ada buku tech. Dia, dia explain macam mana sudut separuh. Dia suruh hafal lagi. Okay. Ha, ini contoh-contoh formula-formula sebelum kita start masuk tu mumpak puluh ni. Mumpak puluh. Masuk mumpak puluh, cerita lain. Cerita dia jadi lain. Okay. Tapi senang ya, Mula-mula senang. Okay. Hebat semua. <Sesan> senang. Senang-senang saya tengok kebat semua. Ni dah, dah. Sepat salih ke? Ha, saya saya tengok eh cikgu saya menghayati apa cikgu kata. oh, gila masuk otak terus. Terbaik. <Sesan to> kalau saya dah print cikgu dia punya formula. <tos tresanidden God> bottle ha. Okey, tak apa. Nanti kalau ada kita rujuk balik eh. Tengok. Nombor 40. Oh, nampak. Kalau ishtraq boleh hafal terus, siapa nak terus samalah. Pan. Okey, pan. Saya tak apa sangat. Tak pernah hafal? Tak apa sangat. <laughs> tak apa sangat. Okey. Cara hafal terbaik adalah kita buat latihan, setiap kali jumpa formula tu kita tulis. Kan ha? contoh 40 diberi cos A sama dengan K. Kan? Ha? Kemudian dengan keadaan A adalah sudut tirus. Jadi saya akan buat kat situ. Ha? Sudut tirus sukan mana? Sukan pertama. Kan? Ha? Kat mana sudut dia A sini? Ha, jadi kos adalah K. K maksudnya K per satu. Jadi kos bersebelahan K per satu. Guna Pythagoras Theorem, punca kos dua ni tolak ni. Jadi satu kos dua, satu tolak K kos dua. Ha, bias tu. Okay, itu sukan pertama. Soalan dia, ungkapkan. Uh. Sin 180 darjah tolak A dalam sebutan K. Wow, 40 darjah. Tolak A. Kan? Okay. Ha, mana sudut satu? Sebenarnya sudut cakar ni je. Kan? Okay. Tapi sebab kita ada formula apa? Sudut majmuk, kita guna sudut majmuk. Apa formula kita? Sin cos cos sin. Sin. Okay. Cos. Cos. Sin. Ha, gitu Nampak? sin cos cos Kita akan dapat jawapan Berapa sin 180 Ingat ni, tak boleh Haa, ni 180, sin 180 adalah kosong Haa, sin 180 adalah kosong Cos 180 Oh, Uh, kos 160 adalah negatif 1. Jadi kita masukkan sini kosong kali dengan kos A. Tolak dengan ni negatif uh, 1 kali dengan sin A. Jadi jawapan kita akan dapat uh, sin A. Betul? Sin A. Uh, dia nak apa? dalam sebutan k dalam sebutan k okey ha siapa sin a sin a adalah bertentangan bahagi hipotenus jawapan kita adalah ni boleh ha tengok Kebet, okay, kebat. Tapi sebenarnya kalau kamu buat sudut cakap pun dah siap dah. Sama jawapan dia. Kan? Eh? Okay. Nombor 41. Saya buat kat sini lah. Ha, macam pendek je soalan dia ni. Ha, uh, nombor 41 pula. Diberi sin P. Sin P sama dengan N. Uh, lebih kurang soalan ni pak. Uh, sin P. Jadi kita buat kat sini. P ialah sudut tirus. Uh, sama. So, terus ada p maksudnya apa sin sin bertentangan per dengan hipotenus ini akan jadi n per 1 yang bawah ni pula akan jadi punca kuasa 2 1 tolak uh, n kuasa 2 okey ha ni penting benda ni dulu kena buat segi tiga ni kan okay? dah dapat benda ni baru kita ungkapkan ungkapkan apa cos 180 darjah campur P. Ah, ini sukan ketiga. sukan <laughs> so, ketiga. 180 so, campur P. Ah, uh, sukan ketiga tak apa. Ah, uh, kita tengok. Masukkan. Formula kita apa? Cos cos sin sin. Cos 180 darjah cos P. Kalau tambah cos jadi tolak. Ah, uh, cos dia terbalik simbol eh. Cos tambah jadi tolak. Cos cos sin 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 180 uh, sin P Jadi, ha, tadi kita dah buat dah. Ingat tak? Sin 180 kosong habis semua ni. Cos 180 mana cos 180? Negatif 1. Jadi kita akan dapat sini negatif cos P yang tinggal. Okay. Jadi apa jawapan kita? Negatif cos P, negatif cos. Punca kuasa 2, satu tolak n kuasa 2. Ha, dia sama macam sudut apa sukuan ketiga. Kalau macam ni tambah sukuan ketiga. Sukuan ketiga kos bersifat negatif. Itu saja. Okay. Itu nombor 41. Uh, sekarang nombor 42. Okay. Cuba kamu buat nombor 42 tengok. Cuba, eh? Boleh buat ni. 42, 43 boleh buat ni. Ya, ya cikgu. Yang negatif kos P tu macam mana cikgu? Ni Cos 180 Cos 180 macam tadi Cos 180 ni negatif 1 Cos 180 ya. sama dengan negatif 1 Saya cikgu cikgu ya. Maksudnya yang cos P tu dia Dia ambil daripada segi 3 tu Tapi dia letak negatif je cikgu Ha letak negatif kat depan Oh, uh, Adjacent over hypotenuse Lepas tu dia letak negatif Ha letak negatif Oh, oh macam tu Baik ha, Terima kasih ya. Okay Cuba eh 42 43. Try try try. Saya nak pergi uh, ambil air jap. Uh, dua empat, tiga. Ha, yang penting kena cekap buat segitiga je. Segitiga je. Soalan dia kebat. Saya pun tak, uh, tak rasa kebat sangat lah. <laughs> tak rasa kebat. Lagak kan? Okay. Sin Q sama dengan H. Jadi, Uh, Q adalah sudut tirus, jadi sukan pertama juga. Kita buat sudut Q sini. Sukan pertama sin, hipot uh, bertentangan bahagi dengan hipotenus. Di kat bawah ni kita dapat satu tolak H kuasa dua. Soalan minta ungkapkan tan. Uh, tan 360 darjah tolak Q. Jadi kalau kamu nak pakai sudut majmuk boleh. Kan? Kalau tak nak pakai masuk majmuk, tan ni adalah ini berada dekat sukuan keempat. Kan? Sukuan keempat dia sama juga dengan tan negatif. Ha, jadi tan negatif. Jadi apa kita kita akan dapat negatif tan Q. Kan? Ha, kita tahu lah. Kita pakai semula sudut majmuk. Eh? Okay, tan akan jadi apa? Tan 360 campur dengan tan Q per dengan 1 tolak tan 360 uh, tan q okey ha, tan 360 tu kamu tekan kalkulator kamu akan dapat apa kosong betul kamu akan dapat kosong sebab formula kalau ikut graf pun kita hafal graf tan nama kelabu dah dah kelabu dah tiba-tiba internet saya salah okey ha, tan dia naik dia turun dia naik, dia turun. Ha, jadi ini kosong, sini 180, sini 360, dia duduk kat kosong. Asimptot dia dua tempat. Asimptot dia dekat 90 darjah dengan 270. Ini graf tan. Eh, ha, jadi ini kosong, ni kosong yang tinggal apa? Uh, tan. Mana? Uh, dia kosong campur kunci yang bawah tu cikgu. Mana mana? Ni. Satu tolak ini kosong betul? Ha, ini cikgu. Ha, kosong. Jadi kita akan dapat kat situ tan Q. Tan Q ah. Okay. Okey. kenapa dia dapat tan Q ah? Eh? Ya, saya tengok. Cikgu salah ambil formula ke cikgu? cikgu. cikgu. Eh, dia okay. Tira, uh, tambah ni. Sini tolak kan? Ah, ha, yang tu tolak yang bawah tu tambah. <laughs> betul oh, Lama saya termenung. Sebab saya tahu jawapan dia, kita tahu dah negatif tan. Kenapa tak dapat negatif? Kan, tolak kan. Okey, jawapan kita negatif tan betul. Dia sebab dia dekat 360 tolak ni sukuan keempat. Bila sukuan keempat tan negatif. Di jawapan kita kita akan dapat Uh, negatif tan. Negatif tan maksudnya uh, negatif H per punca kuasa 2, 1 tolak H kuasa 2. Okey. Kan Salah formula kan? Eh? Aduh. Salah. Cikgu, cikgu. Ha. Dia kalau pakai formula sukuan pun boleh je. Ah ha, boleh? Sebab dia tak bagi tahu kaedah apa kita guna. Dekat soalan tu dia tak bagi tahu pun kaedah dia, dia tak bagi tahu kan nampak kaedah apa? Tak ada. Dia tak ada bagi tahu pun kaedah kita kaedah apa. Ha, jadi kita boleh guna kaedah. Cuma bila kita tengok ni yang membuktikan kita formula ah. Ha. kaedah tu kita hafal, kita congak. Contoh 43 kita ambil tan x sama dengan t. Okey, jadi dia sukuan pertama sudut tirus. Jadi x sama dengan tan t per 1. Ah ha, sini tan eh. Okey, jadi kat sini adalah akan jadi apa? Punca kuasa 1 tambah t kuasa dua. Okey, soalan nak apa? Cos 180 tambah x. Itu kita tahu 180 tambah adalah sukuan ketiga. Ha, eh, jawapan kita Kita boleh tengok Kalau sukan ketiga Dia minta cos Jawapan kita mesti akan dapat Negatif Cos X Mesti dapat ni ha, Kita buktikan lah Kita pakai formula kita ha, Dia nak apa Cos Cos 180 Campur X Jadi eh, kita akan pakai Akan jadi cos cos sin sin Cos 180 Cos X Tambah atau tolak Sin 180 sin x kan ha cos 180 mana graf saya tadi eh cos 180 adalah negatif -1 kita akan dapat negatif cos x ha sini sin 160 0 nampak kita boleh congak sebenarnya kan sebab menggunakan sukuan kita tadi Okay, negatif cos jawapan kita akan dapat jawapan kita negatif 1 per dengan punca kuasa 2 1 tambah T kuasa 2. Cikgu, cikgu. Yeah. Jadi kalau saya buat macam 15 saya tulis cos 180 campur X. Lepas tu terus saya tulis jawapan negatif 1 per punca kuasa 1 tambah T kuasa 2. Boleh ke cikgu? Ha, boleh. Kalau jawapan betul terus je. Ha, sebab Kenapa soalan dia... dia. kamu tengok soalan dia minta apa? Dia ha, kamu tengok soalan dia. Dia kata ungkapkan cos 180 campur x eh, dalam sebutan t. Kalau kamu bagi macam ni terus, kalau kamu betul, kalau soalan kertas satu, kalau markah dia tiga, kamu dapat tiga markah terus. Oh. Ha, tapi kalau salah yang ini, kamu tak ada jalan kerja, tak ada backup. Ha, ini contoh kalau ada pelajar dia buat-buat Tiba-tiba dia tersalah yang ni Sini salah ha, Dia akan tengok ke atas untuk bagi markah Untuk jalan kerja pula Lepas tu jalan kerja kena ada sikit Untuk keselamatan lah Jangan kosong rugi lepas kosong ha, benda tahu kita careless kan ha, Buat sikit jalan kerja lah ha, Tapi kalau confident Ingat jawab, dia tanya ni Jawab ni Betul full mark Terus Okey, ah ha, tapi biasanya kertas satulah bahagian A yang 64 markah. Ah ha, dia 64 markah tu. Banyak. Main-main. <laughs> ha, untuk soalan terigu biasanya 3 markah aja tapi markah penuh dia 64. Semua sistem yang sama. Okey, nombor 44 kat situ. Ha, dia dah lain sikit, dia dah lain, dia dah lain. Dia kata situ sin Theta sama dengan K sudut tirus sama macam tadi masih lagi mudahlah kalau sudut tirus jadi letak theta kat sini sin bertentangan hipotenus 1 jadi kat sini akan jadi punca kuasa 1 tolak k kuasa 2 ni Pythagoras theorem eh ungkapkan cos 2 theta dalam sebutan k ha, jadi dia nak apa cos 2 theta ha ini senanglah sebab bila dia minta cos 2 theta kita ada formula kalau kita tak buat yang ni pun tak apa sebab cos 2 theta ada formula yang melibatkan sin saja iaitu 1 2 sin kuasa 2 theta boleh tulis jawapan terus 1 2 k kuasa 2 nampak terus siap kan ha, tak payah pergi buat formula cos 2 theta pergi pecah di teta tanpa teta pula tak payah. Ha, kalau dia minta tiga cerita lain. <laughs> minta tiga cerita lain. Ini macam ni je. Ha, dia tak pakai apa yang ni. Ha. sebab kita ada formula cos yang melibatkan sin saja. Okey. ha, 45. Kebat ni. Ha, dia bahagian ni banyak kebat. Diberi cos Saya paling benci lambda. <laughs> cos sebab enam dia ni ah tu simbol ni. P. Ha, dengan kat eh, lambda adalah sudut tirus ungkapkan uh, sin 2 lambda. <laughs> jadi kat sini ah uh, kena buat. Ni ah eh, uh, lambda ni p eh nama cos cos. P1. Jadi sini akan jadi punca kuasa 2 1 tolak p kuasa 2. Okey. Ha, sampai kat sini kita dah boleh buat. Soalan nak apa? sin 2 2 lambda sin 2 lambda formula kita adalah 2 sin lambda cos lambda ha sin lambda 2 sin lambda punca kuasa 2 1 tolak p kuasa 2 cos lambda p jawapan cara tulis kita kena tulis Uh, punca kuasa kat paling belakang sekali kan ya? 2P1 tolak P kuasa 2 Nampak? Uh, dah siap uh, Kebat tu kan hanya untuk main aplikasi sahaja Okay, but I Cikgu Ha, tak rasa kan? Rasa tak kebat dia? Tak rasa kan? Dia yang tunjukkan tu lagi kebat cikgu. tak <laughs> rasa. Dia tak rasa kebat dia. Sebab kebat satu cikgu mau tengok ada satu soalan tu ada tiga kebat. Ha baru tahu. tiga kebat. Okey. Nombor 46. 46 ni pun mudah juga dia kata cari nilai-nilai. Perhatikan betul-betul soalan dia. Dia nak nilai-nilai tan X. Jadi kita akan dapat jawapan biasanya lebih dari satu kan. Dia bagi kat situ tan 2x sama dengan 4 per 3. Ha, kat sini. Tengok. So, kesilapan pelajar. Kesilapan pelajar lagi kan. Langkah pertama, kesalahan pelajar. Dia bagi pecah, dia pergi pecah benda ni. Habis. Pecah pakai tak siap lah. Ha, jangan pecah menatang tu. Sebab. Ha, tan 2 X tu jangan pecah Okay Tapi kalau dia nak Eh dia nak apa nilai apa Oh e kena pecah e Kena pecah Sorry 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 Kena pecah Saya yang silap <laughs> Saya ingat dia nak X Kalau dia nak X Jangan pecah Yang ni dia nak tan X Sorry betul Kalau nak tan X Kita kena pecah Dia akan jadi Tan 2 tan X Per dengan 1 tolak Tan kuasa 2 X Sama dengan 4 per 3 Itu kan jadi uh, kat sini cross. Akan jadi 6 tan X sama dengan 4 tolak 4 tan kuasa 2 X. Jadikan dia kuadratik negatif 4 eh, positif. Ini, okay. Tan kuasa 2 X campur dengan 6 tan X tolak 4 sama dengan kosong. Ambil kalkulator je tekan dapat dua jawapan. Uh, berapa dapat? Saya dapat 1 per 2 dengan negatif 2, cikgu. Negatif Dua, dua siap eh ha, ha boleh lebih daripada satu sin cos dia tak boleh cikgu yang tak payah nak buat oh cikgu. dia kata tan x ya cikgu ha dia nak tan x kalau dia nak x lain kalau dia nak x kita boleh buat terus kalau dia nak x tapi yang tu dua kita buat macam selesaikan persamaanlah cikgu ha macam kita buat ha selesaikan persamaan terus saja oh tapi dia dua kali dah dia akan dapat jawapan semua ada lapan <laughs> Lapan. Lapan ke? Lapan. Ha, Saya rasa dia lapan lah. Dua ha, X. panjang macam dia, dia. Lain eh? Kan? Ha? Okay. Boleh? Oh, boleh cikgu. Ha. Lapan ke empat lah. Empat. Ha, lapan lah kan cikgu. Sebab satu tu dia akan dapat empat. Satu X akan dapat empat. Dua X akan dapat ha, lapan. Berkurang ha, macam tu. Okey. Jadi ha, kena pecah apa macam ni. Ini dapat empat jawapan. Ini dapat empat. Sini dapat empat. lapan juga betul? Eh. Sekejap. Ini empat jawapan saja, Ni dua ni dua. Ha, ni dua ni dua. Yang ini akan dapat Empat jugalah silap silap silap. Empat empat. Empat saja silap. Okay. Empat ke lapan lah. Saya pun kopi empat ke lapan. Apa nanti kita jumpa soalan. Selesaikan kita buat lah. Kan? Nanti ada kat bawah tu. Okey. Kita tengok seterusnya. ini bergaduh empat ke lapan. Okey. lagi banyak cerita dia. Uh, soalan seterusnya nombor 47. Okey, selesaikan persamaan 4 ai eh? 4 cos x sama dengan cos x. Eh, eh macam tadi je. Okey. Ha. Okay, sekarang kalau kamu tengok soalan macam ni, kamu akan nampak cos x. Cos x kita boleh tukar, betul? Ha? Tapi bila kita tukar kosek, apa jadi? Kita akan dapat satu per sin. Ha. ha. dia jadi macam ni. Bila jadi macam ni, kita bawa ke sebelah, dia akan jadi 4 sin x cos x. Sama dengan 1. Ha, yang ni yang bahaya ni. Nampak? Bila sampai macam ni, kamu kena ingat uh, satu formula saja yang melibatkan sin darab cos iaitu sin 2x. Ha, dia seorang je. Iaitu 2 sin x cos x. Ha, dia seorang je yang melibatkan formula sin darab cos Tak ada orang lain. Eh? Jadi kat sini kita ada sin darab dengan cos Nampak? Eh? Ha, tapi 2. Sini ada 4. Jadi macam mana nak buat? Kita faktor lah. Ha, kita keluarkan 2. 2 2 sin X cos X. Sama dengan 1. Eh? Jadi kita akan dapat kat situ. Uh, Sin. 2X sama dengan 1 per 2. Ha, nampak? Okay. Ha, tapi soalan dia selesaikan tak habis lagi cerita dia. Panjang. Cerita pendek. Soalan pendek je. Eh? Ha, jadi sampai kat sini kita kena selesaikan untuk mamat ni pula. Eh? Iaitu. Sin. Anggaplah sebagai. Uh, apa sin theta kita sin theta sama dengan 1 per 2 jadi theta kita akan dapat sin negatif 1 1 per 2 tekan kalkulator kamu akan dapat 30 darjah okay. Uh, bila dapat 30 darjah kat sini maksudnya kita akan jadikan dia sin positif sukuan pertama dan sukuan ke dua okay. Ha jadi kat sini kita akan dapat kalau kamu tengok a uh, 1 30 darjah dan 2 a uh, berapa 180 30 darjah sama juga dengan 150 darjah. Okay Ha cuma kat sini kamu tengok ni sebenarnya adalah teta ni kita pinjam kejap dia bukan teta dia adalah 2x sebenarnya. Jadi 2x ni pun 2x. Nampak? Bila 2x kita kena pusing lagi sekali. Uh, sebab 2x maksudnya dua kali pusingan. Frekuensi dia dua. Jadi apa nak kena pusing? Dia orang ni kena pusing. Pusing maksudnya tambah lagi 360. Jadi 2x yang kedua sama dengan 30 tambah 360. 390. Yang 2x yang kedua adalah sama dengan 150 tambah dengan 360 akan dapat 4510. Ha, uh, dah siap benda ni baru dapatkan jawapan. Jangan bahagi tak siap. Ha, uh, jawapan akhir kita x sama dengan 15 x sama dengan 75. Ha, uh, jadi kat sini x sama dengan uh, ini berapa? 100 195. Oh, 195. Tiba-tiba bahagi slow sangkut. Yang ini X sama dengan 255. Okey, sekarang kita yang kita bergaduh tadi dah selesai masalah. Okey. Sebenarnya satu X dua jawapan saja Isha. Oh. Ha, tadi dia jadi dua dia jadi empat sebab apa? Dia kuadratik. Bila kuadratik dia ada dua jawapan. X X. Ha, macam tu. Cikgu, macam mana hmm. dia boleh daripada dua 2, 2 sin x cos x tu, macam mana dia boleh jadi sin 2x, cikgu? Uh, yang ni? Oh, Ni dia formula. Pakai formula ha, formula. Lepas tu kamu kena ingat lah, kalau formula, kalau kamu jumpa persamaan yang melibatkan darab sin dengan cos, dia hanya melibatkan darab sin, darab hanya melibatkan apa? Melibatkan ni formula ni je, sin dengan cos. Sin. Okay. Sin dengan cos saja yang jadi. Itu darab. jadi kalau dia 2x ibarat dia pusing 2 kali lah kan gitu. Ha, ah pusing 2 kali. Kalau 3x kita kena pusing lagi sekali. Ah ha, itu saya kata kalau jumpa 4x tu kita tak tahu, tak tahu nak buat tak buat tu. Ah ha, tengah fikir tengok nak buat tak buat kalau 4x. Kan? Boleh? Okey, terus tu eh, ha? terus tu terus tu. Soalan nombor apa? Ah uh, 48. Ah ha, tu pun sama nampak, sama. Ah ha, sama tu. Ah ha, sama soalan sama, jawapan pun sama. So no betul no, soalan ni. Kan? Eh? Jawapan lebih kurang aje. Okey. Cuma dia tanya direct tu, nombor 48. Untuk soalan 48, direct dia bagi. Dia kata apa situ? Cara selesaikan persamaan sin A cos A sama dengan 1 4. Ha, kamu kena ingat. Kan? Eh? ni formula yang kita ada untuk darab sin dengan cos hanyalah formula ni je kita ada iaitu sin 2a sama dengan 2 sin a cos a ni je ada okey ha jadi macam mana nak dapat kita nak 2 jadi kita darab 2 bila kita darab 2 belah sini sini pun darab 2 ha dapatlah yang kita apa sin 2x sama dengan 1 per 2. Sama tak macam tadi? Sama kan? Ha, sama. Nampak? sama tak payah buat lah. E, jawapan dia akan dapat jawapan yang sama macam tadi. Ha, itu cerita dia. Eh, kamu kena faham lah macam mana nak guna. Bila nak guna formula sin 2x tu kan? Okay. Kita tengok tu nombor 49 pula. Terus eh? ni sama je tadi eh. Sama dengan 47 jawapan. 49 kat situ. Sin 2 theta tolak sin theta. Ah ha, ini lain. Ah ha, ini lain sikit. Tengok. Okay, sin 2 theta. Apa formula sin 2 theta yang ni? Kita boleh masukkan 2 sin theta cos theta tolak sin theta. Okey, bila kamu nampak macam ni, kamu jangan pindah. Pindah salah. Pindah sin dari sini kacau. Ini kena faktor. Faktor siapa? Faktor sin ni. Sin tu faktor. Bila kita faktorkan sin, yang tinggal kita adalah 2 cos theta tolak 1. Ha, nampak? Jadi jawapan kita, kita akan dapat 2 pecah. Ting, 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 ting kat sini. Ha, yang pertama kita akan dapat sin theta sama dengan kosong. Yang kedua, 2 cos theta tolak 1 sama dengan kosong. Jadi konsep kuadratik. Yang basic sekali. Yang ini yang kosong ingat tadi. Tiga jawapan ni. Ha, iaitu kosong. 180. 360. kosong ha, Mahmat ni. Cos theta sama dengan 1 per 2. Satu ha, 1 per 2 maksudnya theta sama dengan. 60 darjah melibatkan sukuan pertama dan sukuan keempat sebab kos positif. Jadi e, jawapan kita kita akan dapat 60 dan 360 tolak 60 300. Eh jawapan kita kat sini ada 1 2 3 4 5 jawapan. Oh cikgu okay. kadang-kadang dia bukan kuasa dua. Ah ha, dia bukan kuasa dua. Ni macam ni. Yang ni yang selalu kan kadang-kadang benda ni boleh jadi tan pula. Ah ha, sebab tu kita perlu ada pengalaman jawab banyak soalan. Kita akan nampak ni jadi apa, ni apa faktor macam mana. Okey. Ah ha, cuma petua dia saya bagi kamu, petua dia. Ah ha, ni petua dia. Bila melibatkan sin dengan cos ni petua dia. Yang pertama kalau darab kalau jumpa sin darab dengan cos. Ah ha, memang kamu kena guna formula ha, sin 2 sin 2a. Nampak? Memang kena pakai formula tu. Okey, tapi kalau kamu jumpa formula, kamu jumpa sin a campur cos a. Campur tu tolak. Sin a campur cos a saja, tak ada cos 2 eh? Ni je. Ha? contoh dia bagi sama dengan uh, apa? Uh, kosong. Ha, sama dengan kosong. Contoh macam ni. Kan? Ha? Eh? Ha, jadi apa kamu buat? Kamu kena tukar, kamu kena jadi sin A sama dengan negatif cos A. Lepas tu, pindah balik. Patah balik. Cos turun. Jadi, sin A. Oh, per jadi tan ha, cos A sama dengan negatif 1. Dia akan jadi tan A sama dengan negatif 1. Ha, jadi, pakai formula ni. Kalau tambah, tolak. Dia akan pakai formula ni. Kalau single. Sebab single, kita tak boleh buat apa. Sin tak boleh jadi cos. Cos tak boleh jadi sin. Jadi aku tengok kau, kau tengok aku. Macam tu. Jadi tan Okey, ini petua. Uh, kita tengok soalan. Okay, soalan nombor berapa kita? 50 eh? Betul? 50 cikgu. 50. Oh, jauh lah. <laughs> Banyak dah kita jawab sana. 4 cos 2x campur dengan sin x sama dengan negatif 5. Ni kamu dah nampak dah sebenarnya hint dia. Ini ini, ha, contoh cos 2x ada berapa formula? Ada 3 hmm. betul. Yang mana satu nak pakai? Yang tiga je tu satu tolak 2 sin cos 2x. Ha, kawan dia kata pakai yang aku punya. <laughs> kawan sebelah dia kata, ha, pakai yang aku punya. Jadi kita pakailah yang ada sin saja iaitu 1 tolak 2 sin kuasa 2 x campur sin x sama dengan negatif 5. Ini dah jadi macam tadi nampak. Mula-mula kita buat tadi kuadratik yang unknown sama semua. Negatif 6 eh 6 pula 4 kali 2. Aduh. Negatif 8 sin kuasa 2 x campur sin x yang ni 4 campur 5. 9. Dah boleh faktor. Dapatlah sin x dengan sin x. Ha, berapa jawapan? Saya dapat yang satu tu 9 per 8. 9 per 8. Okay. Lagi satu negatif 1. Negatif? 1. Yang ini reject, ditolak. Sebab 9 per 8 maksudnya dia lebih besar daripada 1. Ha, kita tak ambil. Dia ambil ni je. Ha, ini apa jawapan dia? Ni banyak kali kita jumpa ni. Sini. 180. Ha, 180 darjah. Ha, pendek je sebenarnya. Okay. Ha, tengok. 51. Ha, dia dah start dah. Kejap lagi kau tengok lah soalan nampak. Kebat dah dah tingkat. Tadi kau jumpa kebat satu kan. Orang belagak kan. Ha, nampak belawah ni. Kebat dah ada dua. <laughs> kebat dah ada dua. Ha, tadi kebat satu belagak semua. Ha, okay. Dengan cikgu-cikgu belagak kebat satu. Kan? Ha, sekarang kebat dua je. Tak apa. 51 dulu. 51 selesaikan persamaan. 3 cos 2x campur 1 sama dengan negatif 4 cos x. Okay. Ha, yang ni tak ada masalah sebab apa? Kan? Ada pelajar cikgu, kos ni tak payah tukar Dah kos tak boleh. Ni dua x ni X. lain. Ha, jadi kita kena tukar, gunakan kos yang ada kos saja. Kos dua x yang ada kos saja. Iaitu tiga, dua. Kos kos dua act, tolak satu. Tol, campur satu. Sama dengan negatif empat kos act. Ha, kembangkan akan jadi enam. Kos kos dua x campur 4 cos x kemudian tolak 3 campur 1 tolak 2 ha tu tu Satu per tiga dengan negatif satu je. Satu per tiga dengan negatif? Satu. Satu. Okey. Satu per tiga lah masalah kita sikit kan. Satu per tiga kita kena dapatkan sudut uh, sudut asas dia pada supang pertama dan kos supang keempat. Okey. Ambil calculator. Shift kos satu per tiga. Tujuh puluh poin lima tiga. Tujuh puluh Perpuluhan 53. Di keempat akan jadi 360 tolak 70.53 darjah. Kita akan dapat kat sini 289 darjah. Eh, silap, silap. 0.47 darjah. Betul. Betul cikgu. Okey. Eh, ha yang ini satu jawapan saja. Kos uh, negatif 1 adalah apa? Eh yang ini bukan puluh Ni silap lah. Oh silap aje. <laughs> ini 270 yang ini oh, yang 160. <laughs> ha. Boleh? Ah, ha, boleh cikgu. Ha tengok. Ah, ha, sebab dia dua nombor puluh 52 tu. ada ha, kebat 2. ada <laughs> kebat 2. Kan? Tadi kebat 1, ini kebat 2. Ah ha, ambil. Dah Okey. Ah ha, kita pergi terus nombor 52, kebat 2. Nombor 52 kat sini diberi 3 tan A tolak empat tan b sama dengan satu dan wah dia main dan ni pun sangat serentak dah kan tan a campur b sama dengan tiga a dan b adalah sudut tirus cari nilai a dan b ha, kan dah agak dah aku kan dia pakai main serentak ni ha. Okey, jadi kita akan nampak yang ni yang ni dulu eh. Ya. yang ni tak ada, yang ni yang ni tak boleh buat apa atas ni. Ah, ha, yang ni atas ni kita senyum je. Yang ni. Yang ni kita akan jadikan tan A campur B akan jadi apa? Tan A campur tan B per dengan 1 tolak tan A tan B sama dengan 3. Okey. ah ha, ni bawa sini dia akan jadi tan A campur tan B sama dengan 3 tolak 3 tan A tan B. Jadi kita kena buat uh, kaedah uh, apa ni? substitution kat sini. Tak boleh buat apa sebab dia adalah non-linear dengan linear. Eh, kena buat kaedah penggantian. Okay. Ha, sebab tu dia kebat tu. Ha, jadi macam mana penggantian? Kita buat macam ni. Kita pilih satu lah. Contoh kalau saya pilih tan A. Jadi tan A sama dengan 1 tambah 4 tan B yang ni eh. Pindah sebelah. kan. Per 3. Okay. Ambil ni masuk sini. Kan? Ha? Ambil ni masuk sini. Kita akan dapat. 1 tambah 4 tan B per 3 campur tan B 3 tolak 3 tan A tan B ni algebra je banyak ni kan 3 darab semua dengan 3 1 tambah 4 tan B campur 3 tan B sama dengan 9 tolak 9 eh oh, ni tak ganti kita lupa ganti Yang kat sini itu. Ha ah, saya tak ganti sini pula kan. Okey. Yang ni ganti. Tolak 3 tan A adalah 1 tambah 4 tan B per 3 tan B. Mati. Okey, tertinggal eh. Kan? Jadi satu sini 1 campur 7 tan B sini akan jadi Sembilan tolak dengan tan B. Kemudian tolak lagi dengan empat tan kuasa dua B. Ha, ini expand negatif kat sini. Jauh negatif dia. Okay. Ha, susun jadi kuadratik. Uh, tan berapa? Empat. Mana? tuan Tolak empat tan Tolak empat Ni negatif kat sini Cikgu yang Bukan semua darab tiga ke cikgu Semua darab Tiga tapi yang tiga depan tan A tu pun kena Oh iyalah semua darab Saya tertinggal tadi kan Okey okey silap silap Saya sila, sila. potong awal Saya potong awal <laughs> kan? Jadi tiga ada lagi sini Jadi tiga ada lagi maksudnya sini ada tiga Sini dua belas. Betul? Ya, dua belas tan B. Ah, terjelap tadi sebab tu saya lupa ganti tadi. Saya potong awal. <laughs> okay, jadi jawapan kita akan jadi dua belas tan kuasa dua B. Tujuh campur tiga. Campur dengan sepuluh tan B. Satu tolak sembilan dapat negatif lapan.

Cikgu macam mana? Cikgu dapat 10 tan B. Ha? 10, 7, campur 3. Yang 7 tu 4 tan B campur 3 tan B kan cikgu? Ha, 7. Lepas tu yang. Yang 3 oh. tadi kan saya lupa darab 3 tu. Ni. Ha. Saya dah sabar 4 per 3 dengan negatif 1. Per 2. Tan B sama dengan 4 per 3. Negatif 1. Per Tan B negatif 1 per 2. Okay, jadi tan A. Ha, masuk balik. Ya. Lah. Tan A. Tan A masuk. Tan A kat sini. Masuk jadi 1. 1 campur 4 kali 4 per 3 per 3. Dia akan dapat kat sini. Per 3. 1. 3 campur 16 Per 9 sembilan. 19 sembilan per sembilan. ha, Tan A yang pertama eh. 19 Per 9 Lagi Tan A sama dengan A Negatif 1 per 2 1 campur 4 kali Negatif 1 per 2 Per 3 Sini kita akan dapat Negatif 2 Negatif 1 negatif 1 per 3. Tan A sama dengan negatif 1 per 3. Okay. Ha, tapi soalan dia nak apa? Dia nak sudut tirus sahaja. Ha, sudut tirus yang mana? Positif. Negatif tak ambil. Ya? Ha, yang positif saja kita ambil. E, jawapan kita kat situ. B sama dengan tan negatif 1, 4 per 3. Dan A sama dengan tan negatif 1, 19 per 9. Dapat jawapan 2. Ha, macam tu. Jangan ambil yang negatif sebab dia nak sudut tirus sahaja. dia dapat 53.1 puluh dengan empat puluh enam lima puluh lima puluh tiga satu okay. yeah, dengar <laughs> Tak dengar apa ni Siapa puan? Satu tiga, okey. Enam puluh empat, enam lima. Enam puluh empat, enam lima. Okey. Jadi sampai sini dulu lah Sebab lepas ni semua Melibatkan soalan-soalan persamaan serentak uh, Ini soalan dah Dia ada masuk ketah 2 ni nampak Ah, Soalan dia besar-besar Kebat tiga kebat, kebat tiga ni Kebat tiga ni kita akan sambung minggu depan Nanti yang, dapat yang hari ni punya hilang semua Yang dah faham hari ni Hilang semua lepas buat kebat tiga Eh, kan? uh, untuk si kalau oh, ada soalan kebat nanti kamu boleh try dulu. Minggu depan kita akan bincangkan terus. Senang nak faham sikit. Boleh? Okay? Uh, dah nak, uh nanti tak nak. Uh, nanti bernana. Kalau tak. Senang <laughs> <tiga. laughs> Elok-elok dah boleh faham. Hilang. <laughs> Biar dulu. Biar seminggu duduk. iPad duduk dulu kan. Faham dulu. Kan? Tiba-tiba kamu exam. Masuk pula soalan-soalan macam ni. Cantik. Kan? Okey, Jadi setakat ni dulu insyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak pergi kedai 99 nak pergi beli vitamin untuk anak, anak saya. Dia nak buat kereta kebal esok. Okay. Okay, terima kasih cikgu. Sama. Okay. terima kasih cikgu.